Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya memang tak dapat lari daripada masyarakat guru ini kerana saya dibesarkan di dalam keluarga yang berasaskan perguruan. Ya, arwah abang saya yang dikenali sebagai Cikgu Mat Haji Harun pun dikenali sehingga demikian hari ini, dan arwah pun masih lagi digelar sebagai arwah Cikgu Mat. Begitu juga dengan kakak ipar saya, Cikgu Ramlah, walaupun dah dianugerahkan darjah Pangkuan Seri Melaka, ya, Datuk Ramlah masih lagi digelar sebagai Cikgu Ramlah. Jadi mereka ini yang membesarkan saya, dan saya dapat sendiri melihat secara dekat bagaimana ada satu anjakan paradigma yang cukup besar berbanding dengan satu ketika dahulu di dalam the first laps of our education development, lebih kurang dalam 10 tahun selepas kemerdekaan. Sampai sekarang ni pun, kalau saya kata yang diri ni adalah setuju kajian negeri, atau yang memerintah kajian negeri Melaka ni Ketua Menteri, atau yang memerintah negara ini Perdana Menteri, ianya mesti bermula daripada didikan cikgu-cikgu. Jadi kita kena ucapkan terima kasih kepada cikgu-cikgu kita yang telah banyak menyumbang bakti kepada semua anggota masyarakat. Hari Guru dan Terima Kasih Cikgu Melaka 2018. Selamat Hari Guru dan terima kasih Cikgu. Selamat Hari Guru dan terima kasih Cikgu. Selamat Hari Guru, terima kasih Cikgu. Selamat Hari Guru, terima kasih Cikgu. Selamat Hari Guru, terima kasih Cikgu. Selamat Hari Guru. Terima kasih.